Seorang daripada empat pelajar Politeknik Sultan Mizan Zainal Abidin atau PSMZA yang hilang dihanyutkan ombak ketika mandi-manda di pantai Teluk Bidara di Dungun Terengganu Jumaat lalu ditemukan mati lemas pada kira-kira jam 7.30 pagi ini. Ketua Zon 2 Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia atau JBPM Terengganu Azman Alias berkata, mayat yang dipercayai Muhammad Zulfahmi Zuki itu ditemukan orang awam dalam keadaan terdampar di pesisir pantai berdekatan Mayang Sari Resort di situ. Menurut Azman, pihaknya kini giat menjalankan operasi mencari dan menyelamat tiga lagi yang masih hilang di kawasan lokasi yang sama ditemukan mati lemas sehingga ke kawasan Kuala Dungun dan pantai Teluk Gadung. Dalam kejadian kira-kira jam 6.30 petang Jumaat lalu, Muhammad Luqman Hakim Ar-Rashid Muhammad Sabarudin, Muhammad Zulfahmi, Muhammad Ikwan Ahmad Azhan dan Muhammad Amir Izzuddin Zulkifli, kesemuanya berumur 21 tahun, dikatakan mandi di kawasan Pantai Batu dan tergelincir sebelum dipercayai ditarik ombak.